saya Melissa Arede, saya berasal dari Pulau Pinang dan saya merupakan panelis Dewi Remaja 2022. Jadi, memandangkan bulan ini adalah bulan kemerdekaan, jom kita cakap sikit tentang keunikan kepelbagaian bahasa di Malaysia yang berbilang kaum. Contohnya, kaum Cina menggunakan bahasa Mandarin, kaum India menggunakan bahasa Tamil dan kaum Melayu pula menggunakan bahasa Melayu. Okey, bagi Sabah Sarawak, mereka juga mempunyai bahasa tertentu mereka sendiri. Bagaimanapun, bahasa Melayu merupakan bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan Malaysia. Fun fact, bangsa-bangsa dan kaum di Malaysia ni bukan saja boleh cakap satu bahasa tau. At least dua bahasa. Unik tak? Okey, saya Melissa Aurelia, saya #RemajaMalaysia.